Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita dengan para sahabat baginda, dimohon kepada Allah subhanahu ulama yang bertahan agama ini dan mewajibkan para penagama yang bertahan ini dengan kita. Amma kita sambung lagi pelajaran kita insya-Allah pada dibicarakan soal 49 makalah yang ke-26. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi sa'akhbarana annahu qala ada diturunkan wahyu pada serangan para nabi yang berbunyi man laqini wa huwa yuhibbuni adkhaltuhu jannati wa man laqiyani wa huwa yukhafuni ajnabtuhu an-nar wa man laqiyani wa huwa yastahi minni ansaitul faqabata dhunubahu. Yang bermaksud, barang siapa yang menemui aku dalam keadaan senang kepadaku, maka aku akan masukkan dia ke dalam syurga-Ku. Barang siapa yang menemui aku dengan rasa takut kepadaku, maka akan aku elakkan daripada neraka-Ku. Dan barang siapa menemui aku dalam keadaan rasa malu kepadaku, maka malaikat akan aku bikin atau akan aku buatkan terlupa untuk menghitung dosa orang itu. Yang dimaksudkan senang kepadaku, yakni kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, iaitu rindu untuk menghadap Allah Ta'ala dan senang memperolehi pahala. Takut kepada Allah ialah takut terkena siksa, dan malu kepada Allah Ta'ala kerana merasakan bahawa beban dosa. Sedangkan yang dimaksudkan dengan menemui Allah di sini adalah kematian. Jadi jelas menunjukkan kepada kita di sini dikatakan bahawa sesiapa yang bersangka baik kepada Allah Ta'ala dalam perkara-perkara yang kita sebutkan tadi, dengan merasa rindu kepada Allah, takut kepada Allah, malu kepada Allah Ta'ala, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan menyambut orang-orang yang sedemikian itu dengan ihsan dan kasih sayang. Dan inilah apa yang kita lakukan sebagai adab kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam setiap perkara yang kita lakukan, dia kena ada rasa takut, dia kena ada rasa tahan, kita kena ada rasa harap, kita kena ada rasa rindu. Dan disitulah yang nanti akan datang kepada kita apa yang kita namakan sebagai cinta kepada Allah. Cuba kita bayangkan kalau kita dapat solat dalam keadaan di mana kita takut kepada Allah, yang mungkin disebabkan dosa-dosa kita, yang dengannya itu kita akan mohon ampun kepada Allah. Kemudian diiringi rasa takut itu dengan rasa harap, iaitu kita mengharapkan Allah memberikan ihsan dan balas kepada kita. Yang dengannya itu mudah-mudahan kita akan dimasukkan dalam Ta'ala ke dalam syurga dan diberikan rahmat oleh Allah. Kemudian diiringi pula rindu dengan Allah, rindu kerana Allah Subhanahu wa ta'ala banyak memberikan nikmat kepada kita, yang mana nikmat itu dapat kita pada hari ini hidup di atas muka bumi, menumpang di atas muka bumi, sementara kita menunggu
sebelum kita dipanggil Allah Ta'ala dengan kematian untuk kita bertemu dengan. Dan semua itu akan mendatangkan rasa cinta kita kepada Allah. Kalau kita dapat bawa sifat-sifat itu, 4 sifatnya, takut, harap, beribu dan cinta dalam solat kita. Cuba bayangkan betapa indahnya solat kita ini. Barulah kita solat tak ada nak cepat-cepat. Barulah kita solat dalam keadaan yang tidak kita itu tergesa-gesa. Barulah kita solat dalam keadaan kita dapat menghayati. Seolah kita cakap dengan orang yang kita cintai. Kita takkan rasa puas dengan masa yang sedikit. Kita takkan rasa puas dengan pertemuan yang sekejap. Tetapi kita akan rasa bahawa sesungguhnya sekejap saja masa yang berlalu. Dan itulah kalau kita lihatkan apa yang dizahirkan kepada Nabi SAW. Sehingga Nabi SAW di waktu malam yang dia salat sunat dalam keadaan yang bengkak kaki, yang dalam keadaan kalau kita lihatkan Nabi SAW itu seorang yang telah dijamin dengan syurga, tapi masih lagi di situ ada takutnya, ada harapnya, masih lagi ada rindu dan ada cinta. Sehingga tak sedar masa itu berlalu. Maka akhirnya kita akan merasakan bahawa sembahyang kita itu adalah satu anugerah daripada Allah, bukan sebagai satu bebanan, kewajipan yang sepatutnya kita lakukan. Dia beza betul. Sembahyang kalau kita rasa bebanan, sekarang kita rasa beban juga. Sebab tu bila kita dah solat, kita rasa lega je. Sebab kita rasa macam lepas kita beban yang telah kita laksanakan. Dan kalau tak laksanakan, kita rasa macam memang tak selesa. Tak apalah, baguslah. Itu pada tahap abid, pada tahap hamba. Tapi bila kita tak pergi kepada tahap yang lebih tinggi, iaitu tahap terkasih. Bila tahap terkasih Allah ni, kita bukan tahap di mana kita melihat salat itu sebagai bebanan kewajipan, tetapi dia sebagai anugerah yang Allah bagi, peluang yang Allah bagi untuk kita berusaha dengan dia. Itu beza dia. Ibadah secara abid dan ibadah secara hati. Kalau abid, dia ahli ibadah. Mungkinlah dia akan rasa benda itu sebagai satu kefarduan yang penting yang dia kena lakukan, yang perlu disegerakan dan harus diselesaikan. Tapi di situ tidak ada rasa kecintaan, rasa puas dengan apa dibuat. Hanya sekadar mengikut arah. Tetapi kalau para pecinta, itulah golongan Alhamdulillah, golongan Habibullah, maka dianggap salat itu adalah merupakan satu anugerah yang Allah bagi kepada mereka, ruang yang Allah bagi kepada mereka untuk mereka itu berkasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga kalau kita lihatkan dalam Al-Quran, Allah menyatakan, "Walladzina amanu asyaddu hubban lillah." Al-Baqarah ayat 165 yang bermaksud, dan mereka yang beriman itu sangat kasih kepada Allah Ta'ala. Cintanya mereka kepada Allah Ta'ala itu dengan satu bentuk kecintaan yang tak dapat digambarkan oleh orang lain, yang tak dapat digambarkan oleh manusia yang lain. Sampaikan pernah satu ketika datang 2 orang polisi daripada teruk melihat ataupun nak meninjau kekuatan orang-orang Islam sebelum mereka berperang orang Islam. Bila mereka melihat orang-orang Islam bersolat dalam keadaan yang begitu serentak gerakan di bawah pimpinan di waktu itu Amirul Mukminin Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, dalam keadaan yang bila mana mereka itu rukuk semua dalam Islam itu dalam keadaan yang bersegera rukuk selaras, i'tidal dalam keadaan yang begitu juga, sujud dalam keadaan yang begitu juga, mengikuti imam dengan penuh disiplin. Apa kata mereka? Kalau macam inilah kita nak bertemu dengan musuh kita dalam medan perang, tentu ni kita akan kalah. Kenapa?
Kerana dalam keadaan mereka tidak berperang pun mereka sudah mempunyai disiplin yang sangat tinggi. Dalam kehidupan biasa mereka pun mereka mempunyai disiplin yang sangat hebat. Apatah lagi bila mereka bertemu dengan musuh-musuh mereka. Nah, ini di antara 5 perkara yang memang diberikan kepada Rasulullah SAW dan para sahabat, iaitu kelebihan di mana musuh mereka itu akan rasa takut dalam tempoh yang mereka itu belum bertemu lagi. Jadi ketakutan musuh itu Allah campakkan dalam diri musuh mendengar kehebatan orang Islam. Hanya dengan melihat mereka itu solat. Jadi ini kalau dilihatkan sesuatu yang menjadi rahsia kejayaan kepada umat yang terdahulu. Dalam mereka itu nak dapatkan bantuan daripada Allah Taala. Karena sesungguhnya Allah Taala itu tak beri bantuan kepada orang Islam bukan setakat mana kita itu hebat dari segi bilangan dan jumlahnya, tetapi dia akan diberikan bantuan itu di atas dasar takwa. Wallahu waliyul muttaqin, dan Allah Taala itu pembela bagi orang yang bertakwa. Bagi inilah kunci dalam kita nak mendapatkan khusyuk dalam solat. Dan di sinilah rahsia untuk mendapatkan penghayatan dalam ibadat. Mesti ada di situ khauf, mesti ada di situ raja'. Kamu kita takut kepada Allah. Raja' itu kita berharap dengan rahmat Allah. Mesti ada aish atau rindu kepada Allah Ta'ala. Mesti ada hub, cinta kepada Allah Ta'ala. Maka di sinilah betul yang kita kena laksanakan. Supaya apa? Supaya kita termasuk dalam golongan hamba-hamba Allah Ta'ala yang sentiasa beribadah. Maka ibarat orang yang kasih Allah Ta'ala ini adalah orang yang sentiasa melakukan segala titah perintah Allah, yang meninggalkan segala bentuk larangan Allah. Sehingga bila kita definisikan apa yang dikatakan taqwa, taqwa itu adalah khauf minal jalil wal amal bil tanzil wal qana'atu bil qalil wal isti'dad li yawmir wahid. Yang bermaksud takut kepada Allah Ta'ala Rabbul Jalil, kita beramal dengan apa yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala daripada hal-hal yang diperintahkan dan yang dicegah untuk kita tinggalkan. Yang ketiga ni kita berpada-pada dengan benda yang sedikit daripada hal dunia. Dan yang keempatnya adalah kita itu bersiap-siap sedia untuk kita itu menempuh perjalanan yang cukup panjang selepas daripada kematian. Jadi ini di antara ciri orang berbuat takwa, dengan melakukan segala apa yang diperintahkan dan meninggalkan apa yang dilarang. Sebagaimana disebutkan pada makalah yang ke-27 dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, dikatakan, "Addi ma faradallahu 'alaika takun a'badan nas, wa yajtanib maharimallahi takun azhadan nas. Warḍa bima qasama Allahu laka takun aghnan nas." Yang maksudnya, tunaikanlah kefarduan Allah Ta'ala ke atasmu. Tunai segala benda yang fardu. Kamu akan menjadi setinggi-tinggi api, setinggi-tinggi orang yang mempunyai rasa atau sifat tambahan. Dan tinggallah segala apa yang Allah Ta'ala larang, maka kamu akan menjadi orang yang paling zuhud di sisi Allah Ta'ala. Dan berkatalah dengan apa yang telah Allah Ta'ala tetapkan untuk kamu daripada qada' dan qadar, maka kamu akan jadi orang yang paling kaya. Jadi kaya ni bukan sebab kita banyak harta, bukan kita banyak aset, bukan kena banyak yang kita punya pegangan-pegangan kita, rumah, kereta, saham-saham, dipen dan sebagainya. Kaya ni sebenarnya apa dia? Bila dia puas dengan apa yang Allah Ta'ala takdirkan kepada dia daripada hal-hal dunia ini. Sebab ada dia orang yang kaya tapi dia tidak cukup-cukup dengan apa yang ada. Nampak zahir dia tu kaya, banyak harta dia,
Tapi hatinya itu masih lagi miskin. Nak lagi. Satu ketika pernah datang seorang kaya kepada Syekh Abdul Qadir Jilani, nak memberikan kepada dia harta. Tetapi di waktu itu Syekh Abdul Qadir tidak menerima harta tersebut. Orang negara tuan ini memang nak bagi kepada tuan. Maka di waktu itu berkata Syekh Abdul Qadir, kalau kamu lah dengan apa yang ada pada kamu nak lagi tak harta sebagai tambahan? Kita nak untuk menambah harta kekayaan saya. Kalau macam itu tuan lebih perlukan harta sebab saya dah tak perlukan. Jadi tuan tu miskin dulu saya. Sebab tuan nak lagi. Bila sebut nak lagi, miskin kan? Saya tak perlukan. Cukuplah saya dengan Tuhan saya. Jadi ini kebanyakan daripada para awliya Allah gitu. Hati mereka cukup tenang dengan Allah Ta'ala. Sebab apa hati mereka kaya daripada apa yang Allah berikan kepada mereka. Dan Salih Al-Marqadi radhiyallahu anhu pada makalah yang terdapat bahawasanya ia telah melalui satu perkampungan dan katanya, ya diyaru aina akhluka al-awwalun wa aina umaruka madun wa aina sukanuka al-aqdamun fakhadafa bihi hatifun inqata'at atharuhum wa baliyat tahta turabi ajsamuhum wa baqiyat a'maluhum qala'id. Dikatakan di Salih Al-Marqadi dia melalui satu perkampungan dan di waktu itu dia melihat perkampungan itu dalam keadaan yang tidak berapa teratur. Lalu dia bertanya, wahai perkampungan, di manakah para ahlimu? Di manakah orang-orang yang membangunkanmu dahulu? Dan di mana pula penghunimu tadi? Kemudian bergemulah suara yang tidak keharuan sumber, yang kemudian yang kita dengar pada hati ini berkata, jejak mereka telah terputus, jasad mereka telah punah, tertimbun oleh tanah, dan karya mereka telah menjadi terbelenggu. Artinya semua yang ada pada kita ini tidak akan kekal, tidak akan menjadi sesuatu yang itu dapat untuk kita bawa sampailah ke akhirat. Bila matinya seorang anak Adam itu akan terputus daripadanya segala perkara melainkan tiga perkara: sedekah jariahnya, ilmu yang dapat dimanfaatkan, dan anak yang saleh yang mendoakannya dengan keampunan. Karena itu kita ni tak mati pun kita mati, tak nak mati pun mati. Bila tanya orang memang tak nak mati lah. Tapi tak nak mati pun mati, nak mati pun mati, cinta mati pun mati, benci mati pun mati. Semua kita akan mati. Allah menyatakan dalam surah Jumu'ah, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma taradduna ila 'alimil ghaibi wasyahadati fa yunabbiukum bima kuntum ta'malun. Katakanlah bahawasanya maut yang kamu ingin sekali lari daripadanya, pastinya ia akan datang menemui kamu. Kemudian kamu sekalian akan dikembali kepada Zat yang Maha mengetahui segala yang baik serta yang nyata. Kelak dialah yang akan memberitahu kamu segala apa yang telah kamu lakukan. Jadi pasti kita ini akan menemui kematian. Nak tak nak kita akan mati. Maka kerana itu kita janganlah jadi orang-orang yang tenggelam dengan kehidupan dunia ini.
yang menyebabkan kita lupa kepada kematian. Kerana sesungguhnya berkata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, orang yang masuk dalam kubur tanpa bekal seumpama orang tenggelam dalam laut tanpa kapal. Dan dikatakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Al-Qur'an ni'matani maqulun fihima katsirun minan nas, as-sihhatu wal faragh." Ketahuilah dua nikmat yang sering diabaikan oleh orang ramai, iaitu masa sihat dan juga masa lapang. Kalau kita ini dalam keadaan yang sihat, maka jadikanlah kesihatan itu sebagai satu wasilah pada kita untuk kita isi dia dengan ketaatan dan kebaikan. Dan kalau ada masa lapang pada kita, isilah kelapangan kita itu dengan sesuatu yang bermanfaat bagi kita untuk kita bawa ini itu selepas daripada kematian. Bekal bagi kita, sahabat kita. Ingatlah sabda Nabi SAW pada sebuah hadis yang lain, yang menyatakan Allah qala aghtani khamsan qabla khamsin, syababaka qabla faradik, wa sihhataka qabla saqadik, wa ghinaka qabla faqrik, wa faragaka qabla syughlik, wa hayataka qabla mautik. Rebutlah 5 perkara sebelum datang 5 perkara. Masa muda sebelum datang waktu tua, masa sehat sebelum datang waktu sakit, masa kaya sebelum datang waktu miskin, masa lapang sebelum tiba waktu sibuk, dan masa hidup sebelum tiba masa mati. Bila kita beringat tentang hal ini, maka jadilah kita ini orang-orang yang betul-betul mempersiapkan diri kita untuk kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Barulah di waktu itu kita akan bersedia dengan sesuatu yang menjadi kepastian pada kita, yang kita tak berlari daripada itu. Iaitulah detik saat kita akan diambil nyawanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Memang kerja dunia memang tak akan habis-habis. Buat macam mana pun kerja dunia ni tak akan habis. Sebab tu kita sebagai umat Islam, sebagai hamba Allah Ta'ala, Allah hakkan wa ja'alna al-laila libasa wa ja'alna an-nahara ma'ashan. Allah jadikan malam untuk kita rehat. Allah jadikan di waktu siang itu untuk kita mencari penghidupan kita. Kalau ikut manusia ni, ikut hati dia, masa tak ikut-ikut. Akan dikatakan kalau diberikan kepada dunia, dia nakkan dunia yang satu lagi untuk dicukupkan harta. Kalau satu gunung emas tak cukup, nak 2 gunung emas. Itulah hal keadaan manusia ini. Sebab itulah dikatakan dalam satu syair, "Fama qada ahadun minha lubanatahu wa ma intaha ardun illa ila ard." Yang maksudnya tak pernah selesai keperluan manusia dalam dunia ini, melainkan ada selesai yang satu berpindah pula kepada yang lain. Maka ini satu perkara yang menjadi kebiasaan kepada kita. Kerana itulah hati kita ini perlu dihijrahkan daripada cinta kepada dunia kepada cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kasih kepada dunia kepada kasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Disebutkan dalam makalah yang ke-29 daripada Ali radhiyallahu anhu, "Tafaddal ala man syi'ta fa anta amiruhu, was'al man syi'ta fa anta asiruhu, wasdaqni amman syi'ta fa innaka nadhiruhu." Yang maksudnya,
Berikanlah jasa kepada sesiapa yang engkau kehendaki, maka engkau akan menguasainya. Mintalah kepada sesiapa yang engkau kehendaki, maka engkau akan dikuasainya. Dan cukupkanlah dirimu sendiri dengan engkau, dan cukupkanlah dirimu sendiri, jangan memerlukan sesuatu sahaja, maka engkau seimbang dengannya. Ini ingatan yang diberikan oleh Sayyidina Ali karamallahu wajhahu kepada kita. Kamu bagi jasa kepada orang, kamu tolong orang, kamu akan kuasai dia. Kalau kamu minta tolong dengan orang, orang itu akan kuasai kamu. Maka kalau itu cukupkanlah dirimu sendiri dengan tidak memerlukan kepada sesiapa, maka kau seimbang dengannya. Keterangan hal ini disebutkan jika anda memberikan jasa kebaikan kepada seseorang, maka anda akan dikuasai orang itu. Tapi jika anda justru meminta sesuatu kepada orang lain, baik harta ataupun jasa, maka anda akan dikuasainya. Sebab jiwa seseorang itu mempunyai pembawaan untuk menyenangi orang yang berbuat baik kepadanya. Dalam hadis disebutkan, wa man ahabba syai'an fa huwa asirun lahu. Dan siapa yang senang kepada sesuatu perkara, maka orang itu akan menjadi kekuasaan. Ali karamallahu wajhahu juga berkata, ana abdu man 'addamani kharfan fa in syaa'a ba'ani wa in syaa'a a'taqani. Dikatakan saya adalah merupakan hamba atau budak bagi orang yang mengajarkan aku, walaupun satu huruf. Terserahlah pada dia nak menjual aku atau memerdekakan diriku. Maka kesanggupan untuk membatasi kecukupan diri dengan apa yang dimilikinya dan tidak perlu milik pada orang lain adalah merupakan kekayaan diri. Jika anda tidak lagi memerlukan milik orang lain, maka berarti anda telah sebanding dengan. Nah, ini yang disebutkan dalam kalam Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, berkenaan dengan apa yang patut ada pada diri kita. Dan bagaimana kita sebutkan tadi, kalau ada dalam diri kita cinta Allah, cinta akhirat, cinta agama, cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 4 perkara ini: cinta Allah, cinta Rasul, cinta agama, cinta akhirat. Ketahuilah apa saja masalah yang kita hadapi, kesakitan yang berbentuk dunia yang kita hadapi, kita akan dapat atasi. Tak kira lah apa bentuk kesakitan pun. Dalam hidup kita ni macam-macam benda yang kita rasa sakit. Mungkin ada orang yang kesakitan disebabkan kematian orang yang disayanginya, atau tinggal oleh orang yang dikasihi, atau hilang barang yang dikasihi ataupun yang sangat-sangat diperlukannya. Apa saja sebenarnya dalam keadaan kita ini di atas muka bumi, ditipu dengan kesakitan, maka ubatnya adalah dengan 4 perkara tadi: cinta Allah, cinta Rasul, cinta agama, dan cinta akhirat. InsyaAllah apa yang kita sakit itu akan hilang sedikit demi sedikit daripada hati itu. Maka sebagaimana kita sebutkan tadi, kunci dia pada 4 perkara yang disebutkan awal. Dalam ibadat kita tu mesti ada takut kepada Allah, mesti ada harap kepada Allah, mesti ada rindu pada Allah, dan mesti ada cinta pada Allah. Bila ada cinta Allah dalam hati, insya-Allah hati akan jadi puas dengan apa pun yang berlaku pada kita. Tapi kalau cinta dunia daripada kita, na'udzubillah min dzalik, apa yang ada di bawah hati kita pun akan cukup. Yang banyak akan jadi sikit, yang cantik akan jadi rodoh. Apa yang ada di tangan orang lain pun kita nak, dan kita akan ditipu dengan kekecewaan demi kekecewaan. Kecewa di dunia dan juga kecewa di akhirat. Tapi kalau hati kita penuh dengan kecintaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka sesungguhnya kita akan sepuas dengan apa yang kita hadapi di atas muka bumi. Sebab itu bekal dalam perjalanan kita menuju kepada
hari di mana tidak akan dapat diragukan lagi kita akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan pada hari itu kata Allah Taala, yauma la yanfa'u malun wa la banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Pada hari itu tidak akan kekal, tidak akan bermanfaat harta bagi anak tidak dengan hati yang selamat selamat sejahtera. Pada makalah yang ke-30 disebutkan dari Abu Zakaria Yahya bin Mu'az rahimahullah ta'ala dikatakan terkut dunia kulliha akhdul akhirati kulliha faman tarakaha kullaha akhadhaha kullaha waman akhadhaha kullaha tarakaha kullaha fa'akhduha fi tarkiha wa tarkuha fi akhdhiha. Dikatakan bahawa sesungguhnya meninggalkan dunia keseluruhannya berarti mengambil akhirat keseluruhannya. Barang siapa yang meninggalkan dunia keseluruhannya berarti dia mengambil akhirat keseluruhannya. Dan barang siapa mengambil dunia keseluruhannya berarti dia meninggalkan akhirat keseluruhannya. Maka pengambilan akhirat berada pada peninggalan dunia, dan meninggalkan akhirat berada pada pengambilan dunia. Maka memang demikian, sebab dunia dan akhirat itu ibarat dua wadah pada timbangan. Jika satunya ke atas, maka satunya akan ke bawah. Dan yang ke atas itu disebabkan oleh yang di bawahnya yang lain. Barang siapa berpaling seluruh dirinya daripada dunia, maka seluruh dirinya juga akan menghadap kepada akhirat. Dan sebaliknya, siapa cinta penuh kepada dunia berarti berpaling penuh daripada akhirat. Maka ini kesimpulan yang dapat kita faham berkenaan dengan perkara kasih tadi. Kalau kita kata kasih kita pada Allah, cinta kita pada akhirat, maka di waktu itu kasih dan cinta kita pada dunia akan hilang. Tapi kalau kita cinta dan kasih pada dunia, maka di waktu itu cinta dan kasih kita pada akhirat akan hilang. Maka dari itulah kita mohon kepada Allah Ta'ala agar diberikan kepada kita pemahaman. Apabila kita berinteraksi dengan dunia, Allah Ta'ala akan berikan kepada kita ini ilmu macam mana kita nak mengakhiratkan dunia kita. Dan sebelum ini kita dah bagi tahu, kalau kita berhadapan dengan dunia, macam mana cara nak bagi, atau macam mana cara nak jadikan dunia itu akhirat, jadi kita tempuh 5 perkara. Pertama, niat yang betul. Kalau dunia yang kita buat itu dengan niat yang betul, iaitu niat untuk memudahkan kita dalam urusan ibadah kita kepada Allah Ta'ala, maka dia akan jadi akhirat. Yang kedua, apa yang kita buat itu mestilah tidak salah dari segi syariat, mesti disuruh dengan syariat dulu. Kalau dunia yang kita buat itu memang hukumnya sudah haram, macam mana kita jadikan itu sebagai betul-betul ibadah kita dengan Allah Ta'ala, dan memang haram. Dia berniaga, tapi berniaga Arab, bukan kilang Arab besar-besar, baru memang tak boleh dihalalkan. Maka dia kena melihat kepada hukum syariat. Apa yang dia buat itu mesti halal dari segi syariat. Yang ketiganya, pelaksanaan dia itu, maksudnya dalam dia menguruskan perniagaannya, ataupun dalam dia menguruskan urusan hariannya, ataupun dia bekerja, segala bentuk pelaksanaan itu mestilah disuruh dengan hukum-hukum syariat. Mestilah dinilai daripada hukum-hukum syariat. Yang keempat, hasil daripada apa yang dibuat jangan lupa dikembalikan menurutnya. Kalau cukup dia punya nisab haram, maka dizakatkan. Yang lebih disedekahkan. Dan yang kelima ni jangan tinggal di perkara yang asas. Apa dia perkara asas tu? Sembahyang jangan tinggal. Kalau boleh di tempat dia bekerja itu ataupun tempat perniagaan itu dia solat, bukan tak solat secara peribadi, tapi solat secara jemaah. Disiarkan ataupun dinaikkan syiar-syiar Allah Subhanahu Wa Taala. Datang waktu puasa, dia puasa, jaga aurat, jaga hubungan, jaga percampuran lelaki dan perempuan. InsyaAllah kalau dia duduk kat tempat kerja ni itu satu hari katakanlah 8 jam, 10 jam, 10 jam itu boleh diibadat. Kalau dia buka kilang ataupun dia berniaga contohnya, dia duduk kat tempat perniagaan itu sehari daripada pukul 10 pagi sampai 10 malam, 12 jam duduk kat situ, atas niat yang, atas 5 perkara tadi, niat yang betul, apa dia buat tak salah segi syariat,
Laksanaan itu betul dengan syariat. Dia kembalikan nanti dia hasil perniagaan yang ikut syariat, tak tinggalkan terasas 12 jam dia duduk kat tempat perniagaan itu, dia boleh jadikan ibadah. Maka itu adalah merupakan satu kaedah macam kita nak mengakhiratkan dunia kita. Jadi kalau orang yang macam tu banyak mana dunia daripada dia pun tak ada masalah. Cuma diletakkan dunia itu di tangan bukan dia. Digunakan dunia itu hanya sebagai untuk dia memudahkan urusannya sahaja dalam proses untuk kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Jadi ini kita sebutkan tadi dengan apa yang disebutkan tadi oleh Abu Zakaria Yahya bin Mu'az. Kalau siapa yang meninggalkan dunia, maka dia akan dapat akhirat. Siapa yang meninggalkan akhirat, maka di waktu dunia akan datang kembali. Dan bila dunia datang pada hatinya, na'udzubillah min dzalik, takut matinya itu mati keadaan yang su'ul khatimah. Dalam keadaan cinta dia dengan dunia, tidak cinta dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Macam mana kita nak mengusulkan kasih kita kepada Allah? Jadi kita sebut tadi beberapa kalam daripada Abu Zakaria Yahya bin Mu'az, daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, daripada Salih Al-Barqadi, daripada Abdullah bin Mas'ud, tentang hal-hal yang berkaitan dengan hati dan juga kecintaan kita kepada Allah. Macam mana kita nak usahakan cinta kita dengan Allah Ta'ala? Pertama sekali, dia mesti menggunakan ilmu dan kefahaman. Macam mana kita nak faham bahawa satu benda itu perlu kita kasih? Contoh kita kata kita nak kasih kepada Allah, kita nak kasih kepada anak-anak. Macam mana kita nak buat? Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, kita kena tengok dua bukan. Apa dia? Pertama, perbuatan yang baik. Yang kedua, keelokan pemberian. Pertama, keelokan. Yang pertama ni perbuatan yang baik. Yang kedua ni keelokan pada pemberian. Apa maksudnya? Perbuatan yang baik. Kasih kita kepada Allah Ta'ala adalah merupakan satu benda yang Allah kurniakan dengan apa yang kita perlukan. Maksudnya Allah Ta'ala dia sangat baik dengan itu. Kita kena rasa macam tu. Bayangkan apa yang kita perlukan, semua Allah bagi. Apa yang kita tak minta kepada Allah Ta'ala, Allah bagi. Contohnya kesihatan, contohnya harta benda, contohnya keluarga yang bahagia. Kita tak minta pun, tapi benda tu Allah bagi. Dan memanglah tepat kita minta agar diperelokkan perkara tersebut, agar disempurnakan kehidupan kita. Jadi Allah banyak sangat bagi benda kepada kita. Maka kata Imam Al-Ghazali, kita kena sedarkan diri kita, Allah Maha baik dengan segala bentuk pemberian. Dan kita pula kalau dengan pemberian itu kita terhangga kepada Allah Ta'ala, rasa takut tak? Kita rasa tak takut. Dan sememangnya kalau kita buat benda haram pula, na'udzubillah, kita akan diazab nanti ke akhirat. Nabi ayyi ala rabbikum wa tukadziban. Di atas nikmat Tuhan yang mana lagi kamu nak dustakan. Dan cara kita nak usulkan akan cinta itu, pertama kita kena nampak Allah Ta'ala itu Maha baik dengan kita, yang menyempurnakan segala apa yang kita kehendaki. Malah kebaikan Allah Ta'ala ni sampai kadang-kadang kita tak nampak pun dari segi zahirnya. Kadang-kadang Allah datang kepada kita kesusahan, Allah datang kepada kita ujian, Allah beri kepada kita sakit, Allah bagi kepada kita kadang-kadang kesusahan dan seluruh kehidupan. Tapi semuanya itu sebenarnya bukan untuk menzalimi kita, melainkan Allah nak hapuskan dosa-dosa kita. Allah Ta'ala nak angkat darjat kita di sini, diberikan kita kesusahan untuk kita mempelajari akan makna yang kita lakukan kesenangan tadi, yang kita sebut dalam 5 perkara tadi. Rokoklah 5 perkara, golongan 5 perkara. Di antaranya waktu muda kamu semua tak ada tu, waktu sihat kamu semua tak waktu sakit, waktu senang kamu, waktu berlapar kamu tak waktu sibuk. Jadi untuk kita faham, jadi bila mana Allah bagi kepada kita itu kesakitan, Allah bagi kepada kita sedikit ujian, sebenarnya Allah Ta'ala nak hapuskan dosa-dosa kita dan Allah nak angkat benda kita sendiri. Jadi pertama untuk kita kasih kepada Allah Ta'ala, pertama kita nampak Allah itu Maha baik dengan kita.
Maha sempurna Allah Ta'ala itu menyempurnakan keperluan kita. Dan yang kedua dalam kebaikan tadi itu, kita nak tengok perkara yang kedua, iaitu keelokan pemberian. Maksudnya dalam hal ini Allah Ta'ala letakkan pada kita ini satu tempat, pada satu masa di alam yang penuh sempurna ini, untuk kita berjalan dalam ibadah kita kepada Allah. Ini kita namakan sebagai elokan pemberian. Dia dah bagi kita sihat, dia dah bagi kita akal, dia dah bagi kita hisnah. Dalam masa yang sama dia bagi kepada kita hidayah. Dia bagi kepada kita ni rasa kekuatan untuk ibadah. Dia bagi kepada kita ni rasa nak pada ilmu pengetahuan, nak duduk untuk kita belajar. Allah pimpin kita. Bukan setakat diberi nikmat, tapi dipimpin kita. Maka di sini dapat kita faham, bukan setakat nikmat yang Allah nak bagi dekat dunia, tapi sebenarnya Allah nak panjangkan nikmat itu sampai ke akhirat. Maka di sini dah dikatakan dapat untuk kita faham betapa Allah ni kasih kepada kita. Yang itulah merupakan intipati dalam ibadah kita, untuk kita rasa khusyuk, untuk kita rasa seronok bila mana kita berdepan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dia mengatakan lagi dengan dua perkara yang kita sebutkan tadi, iaitu pada melihat perbuatan yang sangat baik oleh Allah Ta'ala, dan yang kedua Allah Ta'ala menyempurnakan keelokan itu bukan hanya sekali dunia sampai ke akhirat. Maka dengan itu hendaklah kita itu mengosongkan hati kita sedaripada Allah dan menjauhkan hati kita sedaripada Allah, untuk kita memperbanyakkan zikir kepada Allah Ta'ala. Maka dengan itu banyakkanlah sebut zikir kepada Allah, sebutan kita kepada pemberian Allah Ta'ala. Dengan kita melakukan ibadat kepada Allah, latih diri kita dengan ibadat sebagai tanda bukti kita berterima kasih dengan nikmat daripada Allah Ta'ala. Maka setelah mana kita latih diri kita dengan ibadat, maka akan datang kepada kita itu satu bentuk kebiasaan dalam ibadat, sehingga akhirnya akan diberi kepada kita perkara yang kedua. Apa dia? Perkara yang kita lakukan sebagai ma'rifatullah. Bila mana kita dah rajin untuk latih diri kita dengan ibadat, mula-mula kita latih diri kita dengan solat 5 waktu, kemudian kita latih diri kita dengan melakukan segala apa yang diperintahkan daripada hal-hal yang wajib bagi kita, contoh aurat, contohnya berpuasa di bulan Ramadan, zakat, diperintahkan kepada kita untuk jaga yang halal yang haram. Kita jaga semua perkara itu, insya-Allah nanti dia akan datang kepada kita satu bentuk kelaziman. Yang dengan kelaziman ibadat itu nanti Allah datangkan nanti di hujungnya itu apa dia? Ma'rifatullah. Pengenalan kita kepada Allah Ta'ala dengan yakin, untuk kita itu mendalami akan perasaan yang kita sebut pada cinta Allah, takut pada Allah, rasa rindu Allah, harap kepada Allah Ta'ala. Itu sebenarnya jalan untuk kita bermakrifat Allah Ta'ala, sehingga akhirnya kita akan jadi orang-orang yang betul-betul kasih dengan Allah Ta'ala. Sehingga akhirnya kita akan melahirkan orang tanda-tanda, ciri-ciri orang yang kasih kepada Allah. Terus azan betul terus. Baik, apa tanda orang yang cinta dan kasih kepada Allah Ta'ala? Dalam kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Al-Ghazali rahimahullah, beliau ada menyerahkan banyak ciri-ciri. Maka kita ambil 10 saja. Kita akan ambil 10 saja ciri-ciri orang takwa dan orang-orang yang kasih kepada Allah Ta'ala, untuk kita bandingkan dengan diri kita, dan kita lihat apakah kita termasuk dalam orang yang kasih kepada Allah Ta'ala atau tidak. Baik, pertama disebutkan di sini, yang pertama sekali ciri ni orang yang kasih kepada Allah Ta'ala, cinta kepada Allah Ta'ala itu, yang pertama ni orang itu akan bersiap sedia dengan kematian yang bakal dia ada. Maksudnya bersiap sedia dengan amalan yang akan dapat untuk membantu dia selepas daripada kematian. Dan dia akan kasih dengan mati. Sebab itu disebutkan dalam riwayat bahawa sesungguhnya orang yang dia itu suka untuk bertemu dengan Allah, maksudnya suka dengan kematian yang pasti dia tidak akan ditemukan Allah Ta'ala, Allah juga suka untuk bertemu dengan dia.
Tapi kalau seorang itu dia benci dengan kematian, dia tak suka dengan mati, sebenarnya di situ Allah juga tak suka dan benci untuk berjumpa dan bertemu dengan dia. Jadi kita tengok diri kita, tuan. Kalau kita ni benci kematian, tak nak mati lagi, sebenarnya begitulah hal keadaan Allah Ta'ala dengan kita. Jadi orang yang cinta kepada Allah Ta'ala ni, di antara cirinya adalah cinta kepada kematian, dan dia bersiap-siap sedia dengan amal-amal yang dapat membantunya selepas dia tempat kematian. Dia betul. Ada pun yang kedua, sentiasa melazimkan ibadah dan menjauhi maksiat, serta menjauhi perkara-perkara yang mungkar, serta membersihkan dirinya zahir dan batin dari segala sesuatu selain daripada Allah Ta'ala. Jadi orang yang kasih kepada Allah, dia akan tinggalkan maksiat. Tak akan ada padanya maksiat, sama ada maksiat mata, telinga, mulut, tangan, kaki, mulut, perut, kemaluan dan sebagainya. Itu maksiat yang zahir pada tujuh anggota kita. Maksiat yang batin juga cuba dari upaya untuk dihindari, seperti ujub, riya, takabur, sombong, dengki, hasad, cinta dunia, banyak makan, banyak cakap. Semuanya akan diusahakan untuk hilang daripada dirinya. Jadi ini di antara ciri orang yang cinta kepada Allah Ta'ala. Maksudnya dia akan menjauhi maksiat dan kemungkaran, sama ada yang zahir ataupun yang batin. Ada pun yang ketiga, sentiasa berzikir kepada Allah Ta'ala dan tidak lalai lidahnya dalam menyebut zikrullah. Hatinya tidak lalai daripada ingat kepada Allah. Lidahnya tak berhenti-henti berzikir kepada Allah Ta'ala. Dan tanda seorang tercinta kepada sesuatu itu, kita memperbanyakkan akan sebutan padanya. Man ahabba syai' fa'akthar zikruh. Siapa yang mana mencintai sesuatu, dia akan banyak sebut perkara itu. Kalau seorang itu dia sangat suka kepada permainan bola, dia akan cerita buat bola, jumpa orang cerita bola. Pagi cerita bola, petang cerita bola, makan cerita bola, tidur pun cerita bola. Kalau seorang yang suka makanan, sama juga cerita makan. Siang makan, tengah hari makan, malam makan, sebelum kuliah makan, lepas kuliah makan. Siapa yang suka bersatu benda itu, tanya dia adalah dia memperbanyakkan sebutan. Jadi kalau orang yang cinta kepada Allah, dia banyak sebutannya kepada Allah. Dia banyak zikrullah. Tak kira baca Quran, dia doa, istighfar, dia zikir. Itu semua termasuk dalam zikir doa. Itu yang kita. Ada yang keempat, dia suka menyendiri dalam khalwatnya untuk dia itu bersama dengan Allah Ta'ala dan melakukan perkara-perkara yang sunat seperti membaca Quran, salat tahajud, dan banyak hatinya itu merasa senang bila bertemu ataupun beribadah kepada Allah. Jadi kata para ulama sufi, kalau seseorang tak tahu hubungannya dengan Allah Subhanahu Wa Taala, tengok macam mana hal keadaan dia dengan Allah. Kalau hatinya itu rasa panas dia bila nak ibadat dengan Allah, hatinya rasa nak sekejap saja untuk ibadat kepada Allah Taala, hatinya rasa macam resah dia bila dia duduk lama membaca Quran ataupun berzikir kepada Allah Taala. Dan begitu juga Allah Taala. Allah juga sebenarnya tidak mahu dengar lama-lama kita ni berzikir dengan hati yang lalai, hati yang tak berapa tega untuk bercakap dan juga berhubung Allah Ta'ala. Semana kita rasa dengan Allah, kita juga Allah buat daripada kita. Jadi orang yang betul-betul hatinya ada kasih dengan Allah, dia kasih untuk duduk bersama dengan Allah dalam ibadat dia, lebih daripada keinginan untuk duduk bersama dengan manusia. Yang kelima, tidak menyesal dengan kehilangan sesuatu, tidak menyesal akan kehilangan sesuatu, tapi kesal andai kata terlalai yang dimiliki Allah Ta'ala. Dia tidak rasa kesal bila mana dia kehilangan sesuatu. Tetapi kalau Allah hilang pada dirinya pada sesuatu saat, sesuatu masa, itu yang paling dikesal.
Seterusnya yang keenam, akhlaknya hebat, ibadahnya pun hebat. Bukan setakat ibadah hebat, akhlak pun hebat. Akhlak dengan Allah, akhlak dengan manusia. Orang yang kuat hati dengan Allah Ta'ala, akhlaknya itu pun baik dengan manusia. Cakapnya pun lemah lembut, tak menyakiti orang, bersikap bertolong bantu, tak hasad dengan orang lain, memudahkan orang lain. Itu dia dengan manusia. Dia dengan Allah tepat dalam melaksanakan ibadah kepada Allah Ta'ala, tidak melewat-lewatkan akan segala kepatuhan, tidak bertakuh-takuh dengan segala kewajiban yang Allah Ta'ala perintahkan kepada kita, meninggalkan maksiat. Itu akhlak kita dengan Allah Ta'ala. Jadi orang yang kasih kepada Allah, akhlaknya hebat dan juga ibadahnya pun hebat. Yang ketujuh, sangat kasih akan saudara-saudara yang muslim. Apa saja peluang, ruang untuk dibantu orang Islam, dia akan bantu. Dia akan memberikan kebaikan kepada orang yang dekat dengannya dan juga orang jauh daripada dia. Kerana dia tahu bahawa sesungguhnya dalam kehidupan kita ini, kita tak hanya disuruh untuk berkhidmat kepada Allah, dan kita juga disuruh untuk berkhidmat kepada manusia, memudahkan manusia. Sesiapa yang berada dalam keadaan menyelesaikan sesuatu keperluan untuk saudara ini, Allah Ta'ala akan memberikan kepadanya itu kemudahan dengan keadaan yang berlipat kali ganda nanti, kemudahan di hari akhirat. Jadi orang yang kasih kepada Allah, dia juga sangat mengasihi saudara-saudara yang Islam. Yang ke-8, jelas kelihatan takutnya kepada Allah Ta'ala, sehingga kan akhirnya dia meninggalkan semua maksiat dan semua perkara-perkara yang tak patut dia buat. Dia kena takut kepada Allah Ta'ala. Yang ke-9, disebutkan dia menyembunyikan kasihnya. Tak sebut-sebut orang, tak perlu pun dia nak popular, tak payah nak sebut dia itu seorang yang dekat dengan Allah pun. Sebab ini rahsia dengan Allah. Pada sesungguhnya hati, perasaan hanya Allah Ta'ala saja yang tahu. Dan Allah sentiasa melihat akan hati kita. Inna Allah yanzuru ila suwarikum walakin Allah yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah tak tengok pada zahir kamu, tetapi Allah tengok pada hati dan juga amalan kamu. Ada poin ke-10, sentiasa redha dengan ketentuan Allah Ta'ala. Takdir Allah Ta'ala, qada dan qadar dilalui dengan hati yang beruntung. Sebab kita tahu semua itu adalah kehendak Allah Ta'ala. Ada pun sesuatu yang dia tidak rasa macam senang untuk menghadapinya, itu ujian bagi dia daripada Allah Ta'ala. Kadang-kadang kita dengan takdir, kita dengan qada, bukan semua benda kita suka, kita dapat tak. Ada benda kita nak, tak dapat. Ada benda kita tak nak, dapat. Kita tak nak sakit, dapat sakit. Kita tak nak menderita, kita derita. Tak nak kecewa, kita kecewa. Maka kita tahulah bila mana Allah uji kita dengan orang itu, sebenarnya Allah nak kita dekat dengan dia. Sebab bila dalam keadaan kita kecewa dengan manusia, dalam keadaan kita ini rasa diketepikan oleh manusia, di waktu itu Allah sentiasa berada dekat dengan kita. Dan di waktulah pintu rahmat Allah Ta'ala sangat-sangat hampir dengan kita. Maka kita laluilah perkara itu dengan penuh kesedaran bahawa Allah Ta'ala sedang menguji kita untuk menghapuskan dosa kita dan mengangkat darjat kita di sini, insya-Allah. Maka itu tanda orang yang kasih kepada Allah Ta'ala, iaitu sentiasa redha dengan ketentuan Allah Ta'ala. Cuma kalau Allah Ta'ala kasih dengan dia, dengan seorang manusia ini, atau seorang hamba ini, selain Allah Ta'ala berikan kepadanya itu kesenangan, kemudahan, dan juga Allah berikan kepadanya itu berbagai-bagai bentuk kelapangan dalam kehidupan dunia, sebenarnya Allah juga berikan kepada itu juga berbagai ujian dan percobaan untuk melihat adakah benar hamba ini hamba dikasih kepada dia. Dia jangan ingat bila Allah kasih kepada kita, Allah mudahkan apa yang kita tak. Para Nabi dan Rasul itu di antara yang paling berat diuji oleh Allah Ta'ala, dan mereka lalui dengan penuh sabar. Dan sejarah mereka itu dicatatkan dalam Al-Quran, dicatatkan dalam
peristiwa-peristiwa yang disampaikan kepada kita daripada hadis-hadis daripada Rasulullah SAW. Jadi orang yang betul-betul Allah Ta'ala cintai, yang sebenarnya orang yang Allah berikan kepadanya ujian dan percobaan, yang dengannya itu Allah berikan kepadanya itu kekuatan dan dipermudahkan. Cuma di hujungnya nanti dalam percobaan dan ujian itu Allah berikan kepada kita kejayaan. Dan inilah resmi ataupun hal keadaan dalam kita mencari cinta kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam akhiri kuliah ini, jadi macam mana satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan orang yang Allah telah bukakan kepadanya kecintaan. Sebuah hadis kursi riwayat daripada Al-Bukhari wa bihi ilayya annahu qala wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu 'alayhi wa la yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi biha wa in sa'alani la'u'tiyannahu wa la in ista'adani la'u'idannahu. Dan tidaklah bertakarub ataupun beramal seorang hamba-Ku itu sesuatu yang ditujukan seperti apa yang dilakukan daripada apa yang Ku perintahkan secara perkara yang fardu kepadanya. Dan sentiasalah hamba-Ku itu mendekati Aku dengan mengamalkan amal-amal yang sunat sehingga Aku mencintai. Jadi untuk capai cinta Allah Ta'ala ini, buat yang fardu, buat yang sunat, insyaAllah. Sehinggalah di waktu itu bila mana perkara yang sunat itu kita lakukan, maka Aku akan mencintainya, kata Allah. Maka apabila Aku mencintainya, jadilah Aku sebagai pendengarannya yang digunakan untuk mendengar, dan sebagai penglihatannya untuk dia itu melihat, dan tangannya untuk digunakan untuk berjuang, dan sebagai kakinya yang digunakan untuk berjalan. Dan jika dia meminta sesuatu kepadaku, maka pasti Aku akan berikan. Dan jika dia meminta perlindungan, akan Aku berikan kepada Allah. Hadis kursi daripada riwayat Al-Bukhari. Jadi begitu kalau kita lihatkan orang yang Allah Ta'ala cintai sampai ke peringkat di mana Allah menyatakan fa'ila ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi. Ketika Aku cinta kepada dia, maka Akulah pendengarannya ketika mana dia mendengar. Wa basarahu allazi yubsiru bihi. Akulah penglihatannya kepada dia ketika mana dia melihat. Itu sekali. Bila Allah Ta'ala mencintai seorang hamba itu, jadilah hamba itu di bawah pemeliharaan yang sempurna daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kita menjadilah seperti itu, insyaAllah. Ya, mudah-mudahan kita usulkan hadis itu dengan kecintaan di Allah Ta'ala untuk kita berjaya di dunia dan akhirat. Usulkan apa yang kita sebutkan tadi dalam solat kita dan ibadat kita, takut, harap, rindu dan cinta. Dalam kehidupan kita, dalam depan dengan ujian, kesakitan, ujian kehidupan, cinta Allah, kita hadapinya dengan cinta Allah, cinta Rasul, cinta agama dan cinta akhirat. InsyaAllah kita akan dapat hadapi dengan sebaik mungkin, InsyaAllah. Mudah-mudahan Allah berikan kebaikan kepada kita dan diberikan kekuatan tersebut kepada kita, InsyaAllah. Jadi itu saja apa yang dapat kita kongsi pada hari ini. Nanti kita akan sambung lagi dengan makalah yang ke-31, insyaAllah, pada muka surat 52. Dan ada soalan, kalau ada soalan kita boleh jawablah 1-2 soalan sebelum kita akhirkan lagi, insyaAllah. Ada soalan? Jadi kita doalah untuk dapatkan kebaikan dunia akhirat dengan doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Itu doa yang kita bagus untuk lazimkan untuk kita jadikan itu sebagai amalan, insyaallah. Allah bagi kita kebaikan dunia dan akhirat. Mudah-mudahan, insyaallah. Lagi ada soalan? Kalau tak ada, cukup sekali ya. Aku berkata hadza wa astaghfirullah li wa lakum. ولسائر المسلمين والمسلمات فلا تنقصنا وحجرين ونجد التأليف ومجاهدين التوفيق. السلام عليكم
warahmatullahi taala wabarakatuh. Tidak ada bagi kita dan tasbih kita dan salat al-asr. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nafsina bi salati nufus ila alladhina amanu wa salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Allahu a'lam wa ilmuhu lahu. Taqabbal. Aqimus salat.